Seorang lelaki sanggup menunggang motosikal lebih 300 km dari Baling Kedah ke Terolak Perak semata-mata untuk mencuri telefon bimbit pelajar di Maktab Rendah Sains Mara MRSM Felda Terolak 23 November lalu. Difahamkan suspek berusia 33 tahun itu dipercayai memecah masuk asrama pelajar perempuan MRSM berkenaan dan membawa lari sebanyak 33 telefon bimbit milik pelajar. Kelicikan suspek yang sebelum ini dipercayai turut pernah menjalankan kegiatan itu di MRSM Lenggong dan Pasir Salak itu terbongkar selepas diberkas polis di kampungnya di Baling Kedah Jumaat lalu. Ketua Polis Daerah Mualim Superintenden Wan Kamarul Azran Wan Yusof berkata, penahanan suspek dilakukan selepas polis menerima laporan dibuat warden asrama MRSM membabitkan kehilangan telefon bimbit pelajar. Menurutnya, sebanyak 86 telefon bimbit, 6 komputer riba, alat membuka telefon, 5 beg berwarna hitam, 6 kad pengenalan pelajar, 1 kad pelajar dan kad bank dirampas dari rumah suspek. Beliau berkata demikian pada sidang media di Ibu Pejabat Polis Daerah Mualim pada Jumaat 20 Disember.